Hi guys, welcome back to my channel. Wait a minute. Hi guys, assalamualaikum YouTube. Tengok dah lama tak buat video kan. Intro sendiri pun lupa. So untuk video kali ni, saya on the way ke Bangi sebab hari ni adalah birthday adik saya yang bongsu, birthday yang ke-10. Sekarang saya nak pergi pick up sebab semalam dah order semua. Sekarang nak pergi pick up cake. Okay, so sekarang saya dah sampai dekat Bangi Gateway. Kalau kat sini saya nak pergi Burger King dulu untuk beli ayam, burger semua. Lepas tu nanti kita pergi Section 3 Bandar Baru Bangi untuk pick up cake. Lepas tu lagi satu, kita pergi Bukit Mahkota untuk pick up balloon. Jom. Okay, sekarang saya dah siap beli Burger King. So sekarang pun dah pukul 12:03. Hari ni 17 hari bulan 9 2021 . Okay, inilah dia Rara Kichi. Tengok kedai dia daripada luar pun dah cantik lah. Ini dia dekat Bangi, Section 3. Kalau kat sana, My One Shop. Tu, My One Shop, Bangi. Dan dia dekat dengan Azura semua tu lah. Ini Rara Kichi. Okay, saya pun dah siap pick up cake. Ini cake dia tapi teaser loose sikit. Okay, kalau korang nak tengok, korang kena tengok tengok video ni sampai habis. Nanti saya akan reveal kek ni time buka nanti. Ha, korang pun kena surprise. Adik saya kena surprise, korang pun kena surprise juga. So, siapa nak tengok tu, tengok video ni sampai habis. Dan jangan lupa like, comment, share and subscribe. Okay, jom kita pergi ambil balloon pula. Stay tuned. Okay, saya pun dah dekat Bukit Mahkota. So, saya dah pick up tu nampak balloon. Teaser sikit. Okay, nanti selebihnya kat rumah. Nanti korang boleh tengok saya set up semua. Tak adalah set up mana pun. Just sambut macam tu je. Tak atas meja, lepas tu makan je lah. Ambil gambar. Dan untuk balloon ni, saya order dekat Bukit Mahkota, dekat nama kedai dia Bunga Lasha. Kalau dekat Instagram, nama dia bl.balloonflorist. Nanti saya akan insertkan dalam video ni, kat sini ke dekat mana-mana. Thank you Mi, thank you Abah, thank you semua, thank you Kak Long sebab bagi kek.